Assalamualaikum. Yang kali ni saya nak tunjuk cara nak buat schedule untuk ni pula, aircon. Aircon ni ada beberapa bahagian lah, tapi yang penting kat sini saya nak tahu air terminal sahaja. Air terminal tu yang mana? Yang ni yang ni lah, yang kecil-kecil ni. Yang keluarkan angin sejuk tu. So first thing yang korang kena buat ialah kena buka satu file asal dia, macam yang ni. So ni untuk ground floor punya aircon HVAC. And then kena link masukkan yang HVAC yang lain lah, untuk level-level lain. Saya contoh kat sini. Ni ground floor HVAC dia. Ni untuk first floor, second floor dan third floor. So semua ada kat sini. Semua ada kat sini lah. Bila dah buat macam ni, kita nak buat schedule dia macam biasalah. Kita akan pergi dekat schedule and quantities, right click, new schedule and quantities. So kita nak apa benda, kategori apa? Macam saya cakap tadi, kita nak air terminal. So air terminal, kita klik air terminal, schedule building component, new construction, and then klik OK. Lepas tu, untuk mudahkan kita nak tengok kat mana air terminal ni berada, kita akan gunakan mula-mula sekali field ni. Kita ambil level. Lepas tu kita nak ambil dia punya family and type lah. Lepas tu kita nak tahu size dia, size untuk air terminal. So kita ambil size. And then last sekali, saya nak tahu bilangan dia, count. So dah ada 4 field ni, level, family and type, size dan bilangan dia, count. Dan macam biasa, bila kita linkkan file, kita kena pastikan kat bawah ni kita tick include element in links. So tick kat sini. So dah buat macam ni, kita pergi kat filter. Filter tak payah buat apa-apa lah. Kita pergi kat sorting grouping. Kita akan sort dia macam mana susunan dia. So sorting ni, kita mula-mula sekali ialah level lah. Level dulu. Pastikan level ni ada header and footer. Yang footer ni kita ambil total sahaja. And then by family and type, then by size. So dah sort by level, family and type, lepas tu size. And then kita kena tick kat grand total ni. So title, count and total, grand total. And then itemize every instant ni kita untick dia. Lepas tu formatting, tak ada apa-apa, cuma kena ubah dekat ni lah, count ni. Count ni kita kena pastikan dia calculate total. Macam level, tak perlu apa-apa, tak perlu ubah apa-apa. Family and type pun sama, size pun sama. Appearance pun tak payah ubah apa-apa lah. So kita check balik. Field ialah air terminal. Lepas tu field yang kita pilih ialah level, family and type, size dan count. And then kita ambil include element in links. Lepas tu untuk filter, kita tak ubah apa-apa. Dekat sorting grouping ni, kita sort mula-mula sekali ialah level. And then kita onkan dia punya header dan footer dia. Dan kita ambil total only. Lepas tu kita ikuti dengan family and type. Lepas tu size. And then untuk grand total kita kena tick. Dan kita ambil selection ni lah, title, count and total, grand total. And then itemize every instant ni kita untick kan dia. Jangan tick lah. And then dekat formatting, tak ada ubah apa-apa. Untuk level, family and type dengan size tak ubah apa-apa. Tapi dekat count, kita nak calculate total. And then appearance tak ada ubah apa-apa.
dah settle ni, baru kita tekan OK. So ni dah jadual dia. Okay, kalau korang tengok ni, so kita besarkan sikit supaya kita nampak jenis apa yang kita pakai. Okay, size dan bilangan dia lah. Okay, so ada 3 air terminal yang tak pasti dia dekat level mana. Okay, lepas tu untuk GL ada ni lah, ada 4 jenis. GFL pun GFL 3, first floor ada 1, second floor ada 1, third floor pun ada 3. Okay, so total dia ada 125 air terminal. Okay, so yang ni biasanya mungkin dia ada level dia tu, dia dekat level yang bukan level yang sama lah. Contohnya dekat GL, tapi ni dia berada di tempat level yang dia sambungan dia daripada GL, tapi dia berada di tempat level lain. So dia akan jadi macam ni lah. Okay, so ni dia punya cara lah untuk buat schedule untuk air terminal. Kalau ikutkan untuk schedule MVP ni, basically dia sama lah. Air terminal, macam contohnya untuk piping semua, cara dia macam ni je. Yang penting ada level, family and type dengan count dia lah. Okay, so itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum.